Ibu kan tamalat. Ibu. Tapi kalau nak tahu ni. Tak. Jadi kemakan ya tak? Bau. Lagi. Eh tu bibi. Jadi ya, kini kita kangen ke alat. Oh sama lah. Ayah dulu ya tak? Ada. Set mamang. Yang kau yuk ibu. Ibu mau cinta sila ibu. Dah nak ya. Cepat manis je macam. Hah? Ibu. Tiada ni bau kan kata tu. Tengok mana. Dulu lepas sama Rana malam pisuai.